latihan yang kita jalankan. Proses ini bermula selama 4 hari, iaitu mula daripada 2 hari seminar. Hari ketiga kita adakan tabletop exercise dan hari ini hari keempat adalah di mana kita melakukan latihan amal untuk perkara-perkara yang kita telah bentangkan di dalam seminar tersebut. Okay, latihan terhadap ancaman keganasan ini adalah menangani pasti kekurangan serta nambah baikkan prosedur-prosedur yang kita telah gunakan oleh semua agensi yang terlibat. Baik segi daripada PDRM, daripada Malaysia Airport dan agensi-agensi sokongan daripada Jabatan Bomba dan Kementerian Kesihatan. Okay. Untuk itu, latihan begini akan diadakan seberapa kerap yang mungkin berdasarkan keperluan supaya kita dapat mengenal pasti semua arahan-arahan yang dikeluarkan oleh Majlis Keselamatan Negara bermula daripada 18, 20 dan 21 melibatkan ancaman keganasan ke atas sasaran-sasaran sistem, terutamanya lapangan terbang.